أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وأفتح علينا بمعرفة العلم، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله على خير خلقه سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه أجمعين، الفاتحة. أمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, khabar semua sihat. Insya-Allah. Harap semua sihat. Ya. lama uh, kita cuti. Jadi kitab pelita penuntut Ta'limul Muta'allim. Uh, siapa ingat? Saya tak bertanda pula sini. Berhenti dekat mana ya? siapa yang ada tanda boleh bagi tahu kat komen ke macam mana kitab pelita penuntut suka suat uh, kitab Plater penuntut. Ada yang ni? Ke perenggan tujuh keutamaan ilmu. Perenggan kedua. Hmm. Tujuh ya. Perenggan kedua. Itu Rumi ya. Dan dengan dia lah. Baik. <tuh> Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'na bi'ulumihi fid darain amin. Dan dengan dialah menzahir Allah Taala akan kelebihan Nabi Adam alaihi salatu wassalam atasnya sekalian malaikat-malaikahnya. Dan menyuruh ia akan mereka itu dengan sujud baginya. Jadi Allah Taala Ya, telah berkehendak untuk menciptakan Uh, manusia dan manusia yang pertama adalah Nabi Adam alaihi salam dan memuliakan Allah Taala telah menzahirkan ya, kelebihan manusia itu iaitu kelebihan manusia yang pertama pada Nabi Adam alaihi salam dengan menyuruh para malaikat bersujud kepadanya uh, dan hanya sesungguhnya kemuliaan ilmu itu kerana ia jadi wasilah wasilah itu perantara ya kepada takut daripada Allah taala maknanya takut akan Allah taala yang kwa istihqaq istihqaq tu apa layak hmm. istihqaq itu layak dengan dia akan karamah kemuliaan di sisi Allah Ta'ala hmm, Jadi Dengan ilmu itu jadi wasilah Ini Takut akan Allah Ta'ala Jadi ilmu Ilmu apa yang bawa kita takut Kepada Allah Ta'ala Jadi ilmu yang Dibincangkan oleh uh, Syekh ni Dalam kitab Ta'alil mu Ta'alim Sebagaimana yang kita Selalu ulang-ulangkan Dia, itu ilmu yang bawa Kita takut akan Allah Ta'ala Itulah ...ilmu yang berkaitan dengan rukun agama yang tiga. Ha, ilmu yang berkaitan dengan rukun agama yang tiga. Ya, ha, rukun agama yang tiga itu. Inilah ilmu yang bawa kita takut akan Allah Ta'ala. Hakikat ilmu ataupun ilmu yang nafi. Ilmu yang manfaat. Ah. Sudah semestinya ilmu yang bawa kita kenal akan Allah Ta'ala. Bila kenal tu jadi takut. Bila dah kenal... Allah Ta'ala itu kita akan uh, kenal siapa kita. Uh, ha, maknanya kita tahu. Jadi timbullah rasa gerun, ya, takut, lemah. Itu lemah itu kenapa? Kerana kita berhadapan dengan yang maha kuasa. Ha, fakir, kita akan rasa fakir. Ya, fakir itu kita berhadapan dengan yang ghani, yang maha kaya. Ha, ya, hina ya, kita berdepan dengan Ya Karim yang maha mulia ha, jadi itu perasaan-perasaan yang akan timbul kalau ilmu-ilmu yang lain bukan tak manfaat ah, tapi tidak duduk di dalam skop perbahasan ilmu nafi' yang dibahaskan sebagaimana yang dibahaskan oleh Al-Imamul Ghazali ha, ilmu yang manfaat ah itu adalah ilmu yang menambahkan iman kita kepada Allah Ta'ala menambahkan takut menambahkan kesedaran itu dia ilmu dan hanya sesungguhnya kemuliaan ilmu itu kerana ia jadi wasilah kepada takut dengan dia akan karamah kemuliaan mulia di sisi Allah Ta'ala dan bahagia yang berkekalan selama-lamanya jadi bahagia yang berkekalan selama-lamanya itu ialah pada yaumul akhirah seperti barang yang dikatakan bagi Muhammad Ibn Al-Hassan bin Abdullah akan suatu syair. Belajar olehmu kerana bahawasanya ilmu itu perhiasan bagi umpamanya dan kelebihan dan tanda bagi sekalian sifat kepujiannya. Hmm... Jadilah olehmu menuntuti faedah tiap-tiap hari akan bertambahnya hmm. daripada ilmu dan berenang olehmu di dalam laut segala faedahnya. Hmm. Jadi belajarlah bahawasanya ilmu itu perhiasan bagi empunya. Maknanya bagi orang yang memiliki ilmu. Orang yang ada ilmu itu adalah perhiasan bagi diri dia ilmu itu sebagai perhiasan. Ya, ha. dan kelebihan dan juga kelebihan dan tanda bagi sekalian sifat kepujiannya. Ha. jadi bila seorang itu ada ilmu, jadi dia nampaklah tanda-tanda yang terpuji bagi dia. Bagi ilmu yang bawa kepada manfaat. Ah ha. ya. Jadilah jadi, olehmu menuntuti faedah. Kita nak dapatkan faedah. Dari kita menuntut ilmu itu, nak dapat faedah dia, buah dia, hasil dia. Apakah dia hasil daripada kita menuntut ilmu itu. Lalu hasilnya itu balik kepada bertambahnya kenal kita akan Allah Ta'ala. Bertambahnya kesedaran kita kepada Allah bertambahnya iman itu hasil daripada menuntut ilmu. Tapi kalau kita menuntut ilmu tidak bertambah ya, tidak timbul rasa-rasa kesedaran itu ataupun menjadi sebaliknya ilmu itu hanyalah semata nak berdebat dengan orang dan sebagainya. Ah di situ kena periksa kita punya niat. Di situ kita punya uh, tumpuan itu niat awal itu bagaimana jadi uh, ada masalah-masalah dalaman uh, kenapa tak jadi yang sepatutnya jadi itu kena periksalah kena tengok uh, ya yeah. daripada ilmu tiap-tiap uh, hari akan bertambahnya Ini bertambahnya faedah ya yeah daripada ilmu tu tadi. Ha. Dan berenang olehmu di dalam laut segala faedahnya. Ha. Dan berenang. Berenang ni macam kita mandi mandi sungai mandi sungai, mandi kolam. Seronok. Ha, kan? Kalau kita mandi tu seronok. Jadi kita berenang tu maksudnya kita menikmati ha, sungai ke kita menikmati kita punya mandian itu jadi begitu juga lah kita menikmati menuntut ilmu, menikmati. Jadi kita dah dapat jadi nikmat menuntut ilmu tu suka, gemar, seronok, ya? suka, gembira. jadi dia dah jadi gitu. Ha, bila dah ber, berhadapan dengan ilmu itu, dengan kitab, dengan guru, dia dah jadi seronok. Ha, ya? Seronok Suka Gembira Bahagia Jadi ha, ya? sampai satu tahap begitu ha, Timbul rasa ha, Seronok Suka Gembira Bahagia ha, Dia timbul rasa itu Bila belum Belum timbul rasa itu ha, Maknanya nak kena periksa Kena check tengok ha, Kenapa Kenapa tak timbul Seronok Suka Gembira Bahagia Dalam menuntut ilmu itu ha, Sebab apa apa sebab? Ha, sebabnya kita rasa macam tak penting Satu sebab Tak berapa penting lah kot ha, Kita tak menjadikan ianya satu kepentingan ataupun kewajipan Kita tak pegang betul-betul perkataan Nabi SAW Menuntut ilmu itu wajib bagi setiap umat Islam lelaki ya, ha, ke perempuan yang sudah ha, akil balir Ataupun mukallaf Ya ha. Jadi sebab tu tahap, dia dah akhir balik. Jadi dia rasa tak penting, tak mustahak nak mengaji ilmu. Ha, sebab apa? Sebab dia tak pegang perkataan Nabi tu. Kalau dia pegang betul perkataan Nabi tu, itu wajib menentu ilmu. Ha, jadi sebab apa tak ada tak rasa seronok, suka, bahagia, gembira. Kerana apa? Kerana dia menganggap uh, pengajian ini hanyalah selingan ataupun sambilan sedangkan pengajian ini adalah umdah keutamaan ya primary ha, bukannya secondary ha, tapi sebaliknya yang berlaku pada hari ini ha, mengaji ini ha, buka kitab ha, apa semua ini dah jadi perkara yang secondary bukan lagi primary bukan lagi keutamaan sebab tu dia tak timbul rasa itu ha, dia tak timbul dia rasa hmm, tak apalah ha, ya? Tak penting pun Tak mustahak pun Tahu sikit-sikit pun jadilah ha, Jadi sebab apa? Itulah dia kerana Kerana tidak meletakkan Tempat yang sepatutnya Pada tempatnya ha, Tak letakkan perkara yang sepatutnya Pada tempatnya ya? ha, Baik jadi kita habis itu dulu lah Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam Ada soalan ustakat ni Nanti kita sambung kitab Hidayah Subian Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Minum sekejap ya Bismillah Ha, ada soalan nak tanya? Baik. Fardu wudu yang ke berapa ya? Fardu wudu niat kita dah dah sentuh yang keempat baik <tuh> bismillahirrahmanirrahim qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin ini fardu wudu yang keempat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Menyapu keempat. Menyapu sedikit daripada kulit kepala atau rambut yang ada di dalam had kepalanya. Ha, jadi, menyapu sedikit ya, daripada kulit kepala. Bagi orang yang tak ada rambut. Kalau orang tak ada rambut, jadi dia buat syarat je lah. Dia buat syarat, dia sapu bahagian kepala. Kepala ni, daripada atas, daripada atas lah kepala. Ni semua kepala lah ni. Sampai ke belakang. Sebelum tengkuk ni, kepala lah. Tepi-tepi ni pun kepala. Tepi ni pun bahagian kepala. Ya, tapi ni yang ada ditumbuh rambut-rambut ni bahagian kepala. jadi kalau orang tak ada rambut, mana dia sapu lalu air je lah buat syarat. Kalau yang ada rambut dalam mazhab kita sekurang-kurangnya tiga helai. Ha? Ha, tiga helai mazhab syafi'i tiga helai sahaja. Ya, mazhab syafi'i hanya tiga helai rambut sekurang-kurangnya. Jadi bolehlah ya, uh, basuh maknanya kita sapu bahagian mana, -mana saja Ata walaupun tepi ni sekali pun kita sapu air ke kita sengitkan kopiah ke tak nak buka kopiah boleh sapu atau buka sikit atas kopiah sapu bahagian atas ni tak mengapa boleh ha. Ya, yang wajib sahaja itu yang wajib ya, yang fardunya macam kita bagi tahu perempuan pun sama ya ha, perempuan yang bahagian muka tu kan itu dah bagi tahu Ya, yang ada di dalam hat kepalanya. Baik. Mesti di bahagian kepala. Kalau hujung-hujung rambut pun tak boleh dia bukan rambut dia kepala wamsahu ha, biruusikum wamsahu biruusikum itu ya, dalam Quran tu Allah bagi tahu dan sapulah kepala kamu mana kepala baik kalau dia sapu dekat sanggul atau dia ada ikat tocang ke kat sanggul ke dia sapu rambut sanggul tu ataupun dia sapu situ itu tak boleh kerana apa kerana itu hanyalah hujung rambut ha, bukan kepala itu yang rambut di kalau nak kena buka dulu sanggul apa semua tu ha, sapu rambut yang atas kepala tu bukan yang tempat sanggul ikat tu bukan ha, yang tu tak dikira ha, tak boleh ha, ya hmm baik itu sapu kepala Jadi sebab apa yang sanggul tu tak boleh tadi dia kata sebab dalam had kepala. Jadi sanggul itu bila buka aa, dia di luar had kepala. Ha, sebab tu tak boleh. Baik, sapu kepala ni adakah wajib dengan tangan sahaja? Sapu kepala adakah wajib sapu dengan tangan? Ah ha, jadi tak wajib. Boleh sapu dengan benda-benda yang lain. Kita ambil air kita sapu walaupun bukan dengan tangan gunakan dengan tangan kita ni ha, contoh kayu ke ada apa sajalah ha kita pegang kita sapu ha boleh boleh ha tak ada masalah ha. ya ha, baik yang kelimanya membasuh yang kelimanya membasuh dua kakinya hingga dua mata kaki keduanya. Jadi basuh kaki sampai mata kaki itu buku lali. Mesti dilebihkan atas buku lali. Ya, ha, lebihkan sikit. Kalau lebih banyak pun tak apa, lebih lebih sikit banyak pun tak apa. Ya, kerana apa? kerana itu sunat. kerana cahaya air wuduk itu eh wuduk yang lebih itu akan bercahaya nanti ha di sana nanti. sebab itu disunatkan melebihkan basuhan itu daripada kadar yang wajib. Ha lebihkan sikitlah kalau buku atas dia betis sikit ke. Ya kalau siku atas sikit daripada siku ha ya sunat. Baik, yang kelima tadi basuh kaki. Ha sampai buku lali ataupun atas maka wajib basuh barang yang ada atas keduanya daripada bulu dan daging yang tumbuh. Ha, jadi kalau ada bulu ke kalau ada daging yang tumbuh pun wajib basuh. Dan wajib menyampai akan air pada segala pecah-pecah dan kelepek-kelepek yang ada keduanya. Ha, jadi kalau ada pecah-pecah ke kaki ke belah-belah ke ataupun celah-celah jari wajib disampaikan air. Baik. Soalan, bagaimana untuk orang yang dipotong anggota wuduknya seperti kaki? Ha, jadi kalau kudung dia buat syarat di hujung sahaja. Ha, basuh. Jadi sekadar mana yang kena potong itu wajib juga dibasuh. Ya, wajib juga dia basuh. Kalau hujung tu, contoh dia kudung dia potong. Mana tahap yang kena potong tu? Di situ saja basuh isyarat kepada membasuh kaki. Jadi bahagian kaki bahagian bawah lah wajib juga dia kena basuh. Walaupun kaki terpotong, walaupun kaki dia potong sampai lutut, ya, lutut potong ke ataupun memang dia lahir lahir tak ada kaki, wajib juga dia basuh. Ya, bahagian itu isyarat bahawa ianya membasuh kaki ha ya hmm. boleh minum air ya ha ada soalan lagi Jadi masalah a uh, basuh kaki contoh kalau macam kita uh, memakai khuf khuf tu a uh, stokin kulit a uh, stokin kulit uh, mesti diperbuat daripada kulit yang mana air dia tak tembus masuk. Jadi menyapu khuf ya uh, menyapu khuf sebelum kita pakai khuf tu kita ambil wuduk macam biasalah. Ambil macam biasa Jadi Pakai khuf Jadi kita sarung pakai khuf Jadi untuk Seterusnya Sebab tadi mula-mula kita dah Pakai uh, Dah wuduk macam biasa Kemudian kita pakai khuf Seterusnya kalau nak ambil wuduk Hanyalah sapu Di atas sahaja uh, Atas khuf tu ya, Sapu di atas khuf Dah memadai Tapi yang paling afdal Ialah kita Buka khuf dan Uh, basuh kaki lah. Uh, tapi kalau tak buka, tak apa, tak, tak, ada masalah. Ya? Uh, khuf. Jadi itu ada dua cara. Cumanya, stocking tak boleh. Uh, stokin stocking walaupun tebal sekalipun. Kalau tengok dalam kitab buaya yang tu, tertulap tu ada sebut. Ya? Kitab buaya yang tu, tertulap ada sebut. Ya, mestilah khuf itu bukanlah jenis yang menyerap air bukan yang serat. Kalau stokin, walaupun tebal, walaupun air itu tak sampai ke kulit kaki, dia tetaplah stokin dan tetap menyerap air. Ha, stokin tu dia tebal. Ya? Ha, tak apa, kita sapu sikit je. Tapi dia tak sampai ke kulit. Apun ha, tak boleh. Ha, mesti khuf itu bersifat... Ya, tidak menyerap air. Jadi khuf itu daripada kulit lah. Daripada kulit. Ha. Eh, ya, jadi soalan Ya Osman, baik bolehkah kita anggap khuf seperti kasut? Jadi tak buka kasut masa wudu. Sapu atas kasut. Ah ha, tak boleh juga. Ya, ah ha, tak boleh. Ah ha, khuf itu ada ulama dah bahas. Macam kita sebut tadi salah satu kitab Jawi iaitu dalam kitab Buya Tutulab ada sebut dalam itu ya khuf itu mestilah daripada kulit yang bersifat uh, Bukannya kasut Dia memang khas Pemakaian khuf itu khas untuk uh, Pakaian orang kata apa Memang pakaian Pakaian solat lah Pakaian solat Khuf ini adalah pakaian solat Ada pun kasut bukan pakaian solat Kerana kasut itu kita bawa berjalan Pijak najis, pijak apa Jadi tak boleh Tak boleh kita anggap kasut itu sebagai uh, khuf kerana khuf adalah pakaian solat. Kerana khuf boleh dibawa solat. Ada pun kasut kalau nak solat kena tanggal. Jadi khuf itu dia stokin. Tapi stokin kulit. Ha, kita katakan macam stokin tapi dia stokin kulit. Ya, yeah. ha, Stokin kulit. Hmm. Jadi khuf ini kita pakai dalam kasut juga khuf ini kita pakai kadang-kadang sandal ke selipar ke kita pakai macam kita pakai stokin nak pakai kasut kita pakai stokin tapi khuf ini adalah daripada kulit eh yang tidak serap air jadi kalau kasut tak boleh ya hanya khuf sahaja sebab lepas kita sapu atas khuf itu kita boleh terus solat dengan khuf kalau kasut sapu atas kasut pun tak jadi Ah, kasut tak jadi sebab itu kasut bukan khuf. Eh, tak boleh lah. Ya. Ha. Baik. Ada soalan lain? Bismillah Yang keenam, eh uh, tertib seperti aturan yang tersebut itu eh uh, tertib tu eh yang dahulu didulukan sebagaimana susunannya yang disebutkanlah ya yang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima tadi. jadi jika kalau seseorang itu dia lupa tertib ah dia terlupa ya dia lupa. Jadi macam mana kalau dia terlupa tertib? Hmm Jadi, tidaklah dikira perbuatan yang berlaku pada bukan tempatnya. Cuma, yang boleh dipakai tentang basuh muka yang berserta niat. Jadi, kalau dia tak ingat tertib, tak ingat tertib, yang mana, yang dikira hanya basuhan muka tadi. Muka tadi tu, dikiralah lah wuduk dia. Ya, basuhan muka tadi dikira yang ada berserta niat tadi. Haa... yang lain-lain tu kena ikut tertib lah kena ikut tertib. Ada pun ada bahas dalam kitab-kitab yang besar kalaulah kita basuh kiri dulu. Contohnya tangan kita basuh kiri dulu lepas tu bawah kanan. Boleh tak? Ha jadi sebenarnya dia uh, mukalif sunnah maksud dia dia menyalahi sunnah. Ha di makruh. Ha kata sah-sah. Ya, wuduk tu sah kalau kita basuh kiri dulu baru kanan contoh sah tapi dia bersalahan dengan sunnah jadi makruh hukum dia ha ya. makruh tak boleh bukan tak boleh macam mana makruh lah ha, sah sah itu kalau basuh kiri dulu bawa kanan tapi tak payah buatlah sebab dia menyalahi sunnah jangan buatlah ya ha, baik Baik, sekiranya kalau contoh Uh, ada orang tolong ambilkan kita wuduk. Ya, kita mula dengan basuh dengan basuh muka. Lepas tu kita contoh ada orang, ada kawan empat orang. Ya, empat orang. Empat orang ni dia serentak tolong basuhkan. Tolong basuhkan tangan, ya, kepala, kaki dia serentak. Dia tolong basuhkan kita ambil wuduk ya. jadi ada orang empat orang ya. kita basuh muka tadi yang lain-lain tu lepas tu dia tolong basuh serentak lah basuh tangan basuh kaki semua Ah, ha, boleh tak hukumnya boleh wuduknya sah boleh tak ada masalah hmm. cuma mestilah masa-masa muka tadi kena ada niat dekat situ ha, ya ha, sebab dia lebih kurang macam kalau kita terjun masuk kolam ah ha, terjun masuk kolam ke masuk sungai ke niat berwuduk masa terjun tu dah niat masuk wuduk uh, masuk air tu kita niat wuduk ha jadi sah juga ya hmm. terjun sekejap je terjun satu badan tu lebih kurang satu saat je ha, tak perlu berendam lama pun terjun niat ambil wuduk ah ha, terus dah boleh pakai wuduk tu ya ah ha. boleh ya ah ha. Baik. ada soalan habis dah situ fardu wuduk mm ha. Ada soalan nak tanya? <coughs> ya. Baik, kalau dah tak ada kita sambung. Ya. Fasal bermula bersuci daripada hadas besar. Bersuci pada hadas besar iaitu dengan dengan mandi. Mandi wajiblah hadas besar. Bermula sebab yang mewajibkan akan mandi itu enam perkara. Pertamanya, Baik ada soalannya. Bagaimana kalau rasa macam nak terkentut tapi tak pasti keluar ataupun tak Ha? Ha, baik, kita jawab soalan yang atas ni dulu Bagaimana kalau rasa macam nak terkentut Tapi tak pasti keluar ataupun tidak ha, Kena yakin je lah Kena rasa yakin Yakin itu kuat dekat mana? Kuat keluar ke? Ha, itu tak yakin lagi Dia zon lah, zon ha, Kuat dekat mana? Zon ni dia... Kuat dekat keluar ke? Kuat Ha, tak keluar. Makna kuat kata, kata kentut ataupun kuat kata tak kentut. Ha, jadi kalau kuat kepada kata tak kentut ataupun bila di di fikir-fikir balik rasanya yakin memang tak kentut ni tadi. Ha, jadi tak kentut lah Tapi kalau jatuh kepada syak yakni 50-50 dia syak was-was. Ha, dia syak jadi bila kata dia syak tu bila syak dah tak boleh 50 50 dah syak maka dia kena ambil wuduk balik. Ha kena ambil wuduk balik ya. Yeah? Ha dia kalau zon je kuat kuat kepada tak kentut ha jadi dia hampir dah kepada yakin maka ha tak apa. Ya yeah? ha betul ke soalan tu tadi? Ya yeah? ha kena zon ataupun syak kalau syak tak boleh 50 50 tak boleh kena ambil wuduk dia bila wuduk itu dia dah yakin dah lah pasal kita dah memperbaharui wuduk tajdid wuduk ya tajdid wuduk tajdid wuduk hukumnya sunat memperbaharui wuduk hukumnya sunat baik soalan seterusnya ada uh, puan aziza sah ke ambil wuduk tak tutup aurat ha uh sah ke kan ambil wuduk tak tutup aurat ha, macam mana tu ya ha, wuduk dia sah lah ya ha, wuduk dia sah tak tutup aurat kalau tak ada orang tengok yang bukan mahram ha, pun tak apa tapi kalau ada orang tengok hukumnya dosa lah haram lah ha, wuduk Ha, tidak ada syarat um, tutup ataupun buka aurat sebagainya wuduk ya ha, wuduk dalam keadaan tak berpakaian pun sah ha wuduk tak berpakaian pun sah tak ada masalah ya ha, boleh hmm, ya jadi wuduk dia sah lah Baik, ada soalan lain nak tanya Baik, kita baca sikit lagi. Yang pertamanya ya sebab mewajibkan mandi itu adalah mati. Ha, yang pertamanya mati. Jadi yakni bila berlaku kematian wajiblah dimandikan. Ah ha, kena mandi. Ya, kena mandilah. Ha tu orang yang mati mandi kecuali yang mati syahid. Jadi mati syahid tak wajib dimandikan. Ha, orang mati syahid tak wajib. Bahkan haram hukumnya. Ha, haram. Ha, ya. Hukumnya haram. Jadi orang yang mati syahid, syahidnya bagaimana? Syahid fi sabilillah syahid berperang di jalan Allah Ta'ala. Di syahid dia ada dua. Syahid besar, syahid kecil. Syahid besar ni hanyalah yang berperang fi sabi Berperang untuk agama Allah Ta'ala. Jalan. Ya, Berperang untuk agama. Ya, yang pertama adalah berperang untuk agama. Ya, kerana apa? Kerana agama yang Uh, kalau ulama sebut kenapa kerana agama kita Islam yang ditentang oleh orang-orang kafir yang mana jalan penyelesaiannya itu dengan berperang. Jadi kalau kita tengok awal-awal dulu ...sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tak nak berperang pada asalnya sebab itu mereka berpindah berhijrah Allah subhanahu wa taala menyuruh ya Rasulullah dan juga eh, para sahabat semua berhijrah dulu. Tapi apabila berhijrah eh, kaum musyrikin di sana masih lagi tak puas hati. Ya mana-mana ada keluarga-keluarga yang tinggal rumah-rumah mereka ya dibakar dirompak dan ada keluarga yang diseksa yang mana keluarga Islam itu diseksa ya, masih lagi tak puas hati walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ya, meninggalkan kota Mekah tapi puak kaum musyrik ini tak puas hati hmm, ya, tak puas hati ha, sebab itu bila berlakulah tentangan begitu ya, kezaliman berlaku bila diminta untuk tidak membuat kezaliman kaum musyrikin ini dia tak nak dengar dia tetap menentang tentang dan tentang lalu Allah perintahkan ya berperanglah kalau boleh kita tak nak berperang kalau boleh agama Islam ni tak mengajar pun untuk berperang dan sebagainya tetapi apabila ditentang begitu agama Allah Taala lalu Ya, barulah Allah Taala perintahkan untuk berperang. Tapi perang pun -peg ada syarat dan sebagainya lah. Itu panjanglah kisah dia. Baik. Bagaimana untuk syahid melindungi keluarga daripada dibunuh perompak tak dikira fi sabilillah. Baik, ah, ha, itu dia syahid kecil lah. Syahid kecil tidak dikira sebagai fi sabilillah. Eh, syahid kecil. Syahid kecil ni kalau dia mati ya, kena bunuh ya mempertahankan diri ke mempertahankan keluarga ke maka wajib dimandikan tak dikira jadi ulama kata tak dikira syahid itu syahid kecil syahid kecil banyak ya mati kena bunuh mati aksiden mati uh, terbakar mati lemas Ya, uh, mati, meninggal ketika uh, bersalin, ha, ketika melahirkan anak itu semuanya syahid kecil dan wajib dimandikan. Syahid besar ni hanyalah syahid mempertahankan agama Allah Ta'ala. Ha, itu syahid besar. Mertahankan ha, agama. Sebab apa? Apabila dirunding, apabila di, diminta untuk gencatan senjata, mereka... Uh, mereka memungkiri janji itu. Ha, tetap masih lagi menyeksa dan bunuh dan sebagainya. Ha, maka bila dah memungkiri janji, gencatan senjata dia orang mungkir, ha, maka syaratnya di situ bila mungkir, ya, pedang tadi akan dihunuslah. Kita akan angkat pedang lah. Ha, bila puak yang memungkiri janji itu, kenalah ada dia punya hukuman. Maka itu undang-undang tak pernah cakap apa undang Nabi -undang. bila undang-undang itu saling-saling menerima pada asalnya kemudian memungkiri pula ha, jadi bila dah ada undang-undang itu memungkiri undang-undang ya treaty itu perjanjian sebagainya itu gencatan maka di situ sudah termaktub ha, ya, sudah termaktub maka kita terpaksa mengambil jalan untuk berperang Ya, ha, kalau tidak selagi itulah umat Islam akan ditindas waktu itu. Ya, ha, bukanlah semata-mata perang itu hanyalah untuk uh, sebahagian uh, Orientalis kata ya, orang Islam ni kerja dia berperang je uh, jihad, bisa dan sebagainya. Ha, itu jihad bersyarat. Ha, bukan semata-mata hendak orang kata apa uh, menjajah dan sebagainya. Ha, ya, bukan kita bukan nak menjajah tidak. Ya, ha, banyaklah syarat-syaratnya itu nak berperang boleh orang perempuan, kita tak boleh nak sentuh. Ya, kanak-kanak tak boleh terlibat dan sebagainya, berbeza dengan perang orang-orang kafir. Ya, ha, perang kita lain. Ya, baik. Bagaimana dengan askar yang berjuang untuk agama dan negara? Baik, bagi askar-askar yang berjuang, ya, agaknya ha, tengok baliklah ha kena tengok balik niatnya itu bagaimana ha kalau niatnya semata-mata untuk negara ulama kata ha, tidak dapatlah syahidnya itu semata-mata negara tapi kalau ada tujuan agamanya di situ ha, maka dapatlah syahid dapatlah syahid ha dapat syahid fi sabilillah maka tak perlu dimandikan ya tapi kalau semata-mata negara tak dapat ya mestilah kerana agama Allah Subhanahu Wa Taala kalau semata-mata negara sahaja tak ada contohnya macam menjaga di sempadan ya menjaga di sempadan contohnya tidak ada perang tetapi ditembak mati dan sebagainya itu tak dapat syahid besarlah dia dapat syahid kecil juga wajib di mandikan sebab dia bukan dalam keadaan peperangan dan bukan dalam keadaan peperangan baik hmm. ada soalan lain Faham tu ya? Ha. <coughs> Ini nak cakap apa tadi? Ya? Itu bab syahid lah. Ha. Ya, bab syahid. Syahid ni panjang dia punya bahasan dia tu. Ha. Panjang sangat lah. Baik. Yang keduanya. Boleh sikit lagi ya. Eh? Kalau ada soalan tak apa, tanya je. Ada ke yang saya tak jawab? Ha, semua dah jawab ya. Eh? Baik. Keduanya sebab keluar mani. Ya, eh, keduanya adalah sebab keluar mani. Jadi sebab keluar mani sama ada daripada lelaki ataupun perempuan. Sama ada banyak ataupun sedikit seperti satu titik walaupun satu titik ya hmm. <coughs> Jadi tak kira lelaki atau perempuan keluar mani sedikit atau banyak walaupun satu titik sama ada ketika jaga ataupun tidur ataupun sama ada bersyahwat ataupun tidak. Hmm. Ya, eh, sama ada bersyahwat ataupun tidak. Jadi kalau kita mimpi contohnya mimpi rasa macam keluar. Tapi bila tengok kain ataupun pakaian tak ada, tak ada tanda-tanda pun. Bau pun tak ada. Tanda pun tak ada. Wajib tak kita mandi? Ha, tak wajib. Mestilah kena ada tanda. Ha, kerana air mani tu dia ada tanda dia. Ya. Ada tanda. Ha, jadi. Kalau tak ada tanda. Walaupun tadi tidur mimpi bersyahwat. Seperti keluar manis. Ha, tapi bila sedar jaga tengok kain pakaian tak ada tanda. Ha, makanya. Itulah makanya uh, tak wajib mandi. Soalan di atas yang mana satu ya? Nah uh, jawablah ya, yang tadi soalan di atas askar yang berjuang itu. Uh, itulah tadi bagi tahu. Kalau semata-mata negara uh, tak dapat syahid eh, Tapi kalau dia berjuang itu untuk agama, uh, maka dia dapat dah syahid. Tapi kena tengoklah keadaan tu berjuang itu untuk agama yang bagaimana. Adakah uh, waktu itu, waktu yang memang agama tengah ditindas dan musuh itu menyerang disebabkan menentang agama ha, maka kalau kita pertahankan itu atas dasar agama itu musuh pula dia serang pun sebab atas dasar agama maka itu dikifisabilillah. Tapi kalau semata-mata negara sahaja, aa, dia dapat syahid tapi syahid kecil, maka aa, jenazah itu tadi wajib dimandikan, wajib dimandikan. Ya, aa, kena mandi juga. Yang tak wajib mandi dan haram dimandikan hanyalah syuhada yang syahid fi sabilillah atas dasar agama sahaja. Semata-mata atas dasar agama sahaja membela agama. Ya, masa itu agama ditindas. Ha, jadi perang itu kerana agama. Ha, itu barulah dikira syahid yang besar. Ya, ha, boleh. Hmm. Ya, baik. Yang kedua tadi keluar mani, kita bagi tahu dah. Contoh kalau uh, ada dua orang lelaki. Ada dua orang lelaki tidur satu katil, contohlah. Tidur satu katil. Ya, uh, dia tak mimpi, tapi dia tengok ada tanda. Uh, dekat cadar ke, dekat selimut ke, contohlah kongsi selimut pula ke ataupun satu cadar ke. Dia tengok tapi dia hanya syak sahaja. Ini siapa punya ni? Ah ha, dua-dua syak pula kan. masing-masing ha, tak pasti siapa punya air mani ni, ah ha, wajib tak dia mandi? Tak wajib. Sunat sahaja mandi. Ya. Ah ha. ataupun masalah uh, bila bersama suami dan isteri, eh bersama suami dan isteri. Eh, bila bersama itu yang isteri dia dah mandi. Tapi bila dah mandi ada keluar lebihan lebihan uh, suami dia tu lebihan suami dia adakah wajib dia kena mandi sekali lagi ha jadi tak perlu ulang tak wajib ulang mandi tak wajib ulang mandi ya ha, walaupun selepas mandi tu ada uh, mengalir meleleh ya ha, lebihan suami dia tu jadi tak wajib mandi hmm -mm. Jadi ada disebut ha dalam uh, kitab Matlaul Badrin ya ada disebut dalam kitab Matlaul Badrin ha pada bab uh, mandi wajib ha pada bab wajib mandi hmm. Baik. Aku <coughs> apa dah tu? Okey, kita berhenti dekat situ dulu. Yang ketiganya, eh, yang ketiganya iaitu sebab jima. Baik, Allah Subhanahu Wa Taala alam. Baik, kita buka untuk soalan. Kalau ada soalan, boleh tanya. Insya-Allah. Mudah-mudahan ya, eh, faham. Sehat semuanya. Haji Fazilan sehat. Insya-Allah. Baik, ada yang bertanya bolehkah kita rasa dah tahu ha, tentang fardu ain dah pernah mengaji ya ha, tapi dah lah dah belasan tahun mengaji ya ha, belasan tahun mengaji rasa so, kita stop ha, kita stop sebab kita rasa dah tahu ha jadi apa hukum dia? Hukum dia wajiblah lagi menambah ilmu. Ya, rasa saja tak memadai. Mestilah dia kena tahu. Dan setiap permasalahan itu dia tahu. seluk beloknya dia tahu. Ya, tak cukup mengaji. Ya, mengaji satu kitab je lepas tu tinggal. Ah ha, memang payahlah. Ulama-ulama mengaji puluh-puluh kitab puluh-puluh tahun yang kita ni mengaji sekali tu je itu waktu sekolah menengah contoh mengaji waktu sekolah menengah lepas tu rasa mm, dah pernah mengaji dah tak apalah kot rasa-rasa macam tahu ya ha tiba-tiba tanya apa dia fardu wudu um, ada berapa um, um, uh, um, uh, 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 tak tahu itu kena mengaji lagi lah mengaji ni fardu ain apa dia fardu ain semua aspek Ya, kita punya ibadah daripada rukun Islam itu ya kita tolak yang syahadah itu solat puasa zakat haji kita kena tahu yang fardunya fardunya maksudnya kalau bab solat tu bukan bab sembahyang rukun sembahyang je dah tapi bila katakan bab solat bermula daripada taharah bab bersuci itu ya bab ber suci itu. Ha, jadi ha, bukannya sikit tu banyak. Bab bersuci taharahnya bab wuduknya perkara batal wuduk mana yang fardu mana yang sunat apa sebab itu baru bab taharah. Bab taharah tu termasuk pula bab najis. Najis pada pakaian, najis hukmi, najis aini. Ha, banyak tu. Ah, ha, rasanya kalau tanya yang kata pernah mengaji sekolah menengah itu dia sekali pernah mengaji kalau tanya rasanya insya Allah mudah-mudahan dia tak ingat tu hmm, ya? jangan rasa dah tahu sangat ya? ha, kena mengaji lagi lah ha, kena mengaji ha, kena mengaji sampai lah akhir hidup itu uh, kena mengaji ya hmm. Baik, soalan apa fadilat syahid kecil boleh bagi syafaat tak? Hmm, ya. Yeah. Jadi uh, syahid kecil ni uh, syahid kecil dia punya uh, fadilat dia itu ialah uh, direngankan. Ya, yeah, direngankan uh, seksanya itu. Direngankan hmm. tapi tetap akan ditimbang segala amalan apa semua yang syahid kecil ni. Uh, cumanya dia direngankan. Uh, direngankan uh, contohnya. Uh, maksud dia direngankan fitnah-fitnah uh, kubur. Fitnah-fitnah eh, fitnah, fitnah, uh, seksa kubur, fitnah-fitnah kubur. Itu direngankan, diselamatkan ya, oleh Allah Subhanahu SWT. Tapi tetap kena melalui orang kata proses uh, mahsyar itu nanti. Ha, kalau syahid besar ni dia dah tak ada isap dah. Tapi kalau syahid kecil ya, uh, tetap masih lagi dihisap. Eh, masih lagi dihisap. Ha uh, ya. Yeah. Hmm. Cuma nya uh, kalau syahid kecil ni dia direngankan. Uh, direngankan uh, dia punya apa? fitnah-fitnah uh, kubur itu fitnah-fitnah selepas kematian. Ha, ya. Jadi itu je lah hanya antara beza dia. Tapi dia tetap, uh, ya, yeah, tetap Uh, dihisap oleh Allah subhanahu wa ta'ala Tetap dihisap oleh Allah subhanahu wa ta'ala ya. uh, Cuma syahid besar uh, Dia tidak dihisap Syahid kecil Dia direngankan Fitnah-fitnah uh, kubur uh, Itu dia punya Orang kata apa uh, Fadilat yang dia dapatlah lah uh, Daripada perkara-perkara itu Ya Hmm Jadi syahid uh, yang kecil ni, ataupun dia panggil uh, syahid akhirat. Syahid yang kecil, dia panggil syahid akhirat. Ya, syahid besar, syahid dunia. Begitulah antara perbezaan dia. Baik. InsyaAllah. Adakah minima ilmu tasawuf yang perlu ada untuk seseorang? Muslim. Contohnya, keperluan-keperluan uh, tertentu seperti zikir, al-maqthurat, pagi... Dan petang atau ada lagi yang lain-lain. Baik. Uh, kalau kita nak bahas ilmu tasawuf, ilmu tasawuf ini adalah ilmu yang mana menerangkan ataupun yang membahaskan tentang uh, masalah-masalah penyakit-penyakit rohani atau penyakit-penyakit uh, hati. Itu ilmu tasawuf. Ya, ha, jadi berkenaan-berkenaan dengan sifat-sifat mazmumah Macam mana kita nak menghindari, nak buang eh, Segala sifat-sifat yang tercela ya, Kemudian nak memasukkan Ataupun nak menegakkan sifat-sifat yang terpuji eh, Kita nak buangkan sifat-sifat eh, yang terkeji Lalu nak menegakkan sifat-sifat yang terpuji Itulah yang dibahaskan dalam ilmu tasawuf ya, Ilmu tasawuf Ya, al ni nak menyucikan hati daripada sifat terkeji. Kemudian menegakkan pula dalam diri itu sifat yang terpuji. Itu yang mutasawuf. Jadi banyaklah. Ya. Dia punya kitab-kitab dia dengan ulama-ulama dia antaranya yang menjadi rujukan adalah Imam Al-Junid Al-Baghdadi dan juga Hujatul Islam Al-Imam Al-Ghazali. Jadi kitab-kitab karangan mereka ini yang menjadi sumber rujukan bagi kita orang orang awam. Adapun amalan, amalan itu uh, di dalam tariqah. Amalan itu di dalam tariqah. Jadi tariqah itu satu jalan uh, untuk kita melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala, satu jalan. Jadi amalan-amalan itu adanya amalan-amalan dinamakan tariqah. Ya, jadi amalan-amalan itu yang diambil daripada guru-guru yang bersanad yang ada sanadnya itu yang ada pembimbingnya jadi guru-guru yang ada pembimbing maka dibimbing oleh gurunya oleh gurunya dan kita kenal guru itu kalau dalam selesilah pengajian ataupun selesilah sanad-sanad tarekat itu amalan-amalan itu kita tahu siapa ya kita tahu daripada mana gurunya sampailah sanadnya itu kepada Nabi SAW. Pada guru, pada guru, pada guru, pada guru. Sampai pada Nabi SAW. Dan itulah yang uh, sepatutnya. Ya, uh, yang sepatutnya kita amalkan. Ada pun amalan-amalan lain. Yang umum. Semata-mata umum. Uh, boleh. Tak ada masalah. Boleh diamalkan. Macam contohnya kita amalkan selepas sembahyang. Apa semuanya itu. Zikir-zikir yang ada. Uh, namun zikir-zikir yang kita ambil daripada guru yang khusus yang ada keizinannya di situ izin dia untuk kita mengamalkan amalannya zikirnya itu Kenapa? apa kerana itu lagi afdalnya kerana itu amalan yang sanadnya itu tidak terputus ya kerana didapat daripada izin daripada gurunya mursyidnya kemudian mursyid daripada guru mursyidnya sampailah pada Nabi sallallahu alaihi Wasalam. Itu yang paling terbaik eh, Kalau kita ada jumpa mana-mana Itu yang terbaik Dan kita fokus pada yang itu Dan kita fokus pada yang guru itu bagi Jadi kerana itu ada barakahnya eh, Cahayanya ada di situ Dan guru itu pula Sebagai mursyid kita Boleh bimbing kita Kalau apa-apa masalah Kita boleh rujuk pada dia Mudah ada pun amalan-amalan lain -amalan -amalan, seperti mak surat dan sebagainya itu bukan tak boleh diamalkan boleh diamalkan tetapi aa, kalau boleh carilah aa, guru yang mursyid yang amalannya itu aa, kita boleh amalkan dan ada pula orang-orang ya, kanannya yang kita boleh rujuk supaya mudah kita untuk beramal dan mudah untuk kita mendapat kefahaman dalam beramal itu. Ha, itu yang terbaik ha, itu yang paling terbaik. Ya, ha. Jadi, nak amal maksudnya tu amal tak ada masalah. Tapi kalau boleh adalah satu sudut amalan yang kita ambil daripada guru yang khusus. Ya, ha. ringkas ke tak ringkas ke, itu yang paling terbaik. Jadi sampai amal amalan lain kita nak amal tu amal lah. Eh, cumanya kadang-kadang setiap wirid tu dia ada warid. Eh, wirid tu dia ada kesan dia. Jadi kita takut kesan-kesan itu yang berlaku. Jadi kita tak ada tempat nak rujuk. Eh, nak rujuk sebab amalan tu dia ada kesan. Kesan yang baik lah. Kesan yang baik. Cuma kadang-kadang kesan yang baik itu nampak dia keluar macam tak baik. Sebab apa? Sebab dia dia panggil healing crisis. Dia panggil krisis penyembuhan bila krisis penyembuhan dalaman ini dia keluar penyakit-penyakit dalam itu ah ha, bila dia keluar penyakit dalam nak proses itu ha, mulalah kita nak cari ubat tak jumpa dah nak cari ubat lepas tu kita salahkan pula amalan oh amalan ini gitu gini gitu gini ah ha, itu salah faham sebab apa? sebab tidak ada guru sebab itu terbaiknya nak beramal itu perlu ada guru guru yang kita tahu sanat sesilahnya itu ha, kita boleh tanya pada guru ah ha, guru ni siapa guru dia boleh tanya kalau untuk amalan itu boleh tanya dan kalau untuk fiqh ni tak tanya pun tak apa kita tahu memang balik kepada Imam Syafi'i bila balik pada Imam Syafi'i begitu terus ni macam tauhid tauhid tak apa kalau kita dah mengaji sifat 20 tu memang balik kepada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan balik kepada Rasulullah kalau tasawuf itu balik pada Imam Junid Baghdadi Imam Ghazali balik kepada Rasulullah SAW. tapi kalau pada bab amalan guru-guru ni kita kena juga kena ambil tahu sikit ah ha, kerana kerana amalan ini berbeza pada tiap-tiap guru ha, sebab itu kita kena tahu juga dia punya background seberapa sedikit kita perlu tahu ha, siapa gurunya sedikit lah tak perlu uh, lengkap dan sebagainya tapi kita tahu dia punya sanad selesilah itu amalan itu dia dapat daripada siapa dan di mana dan kita tahu ah ha, kalau amalan yang kita tak ambil khusus pada guru ni bila berlaku healing crisis itu, proses penyembuhan dalam diri yang rohani, bersifat rohani keluar kita jadi lebih pemarah, beramal beramal, tiba-tiba jadi panas baran, beramal beramal tiba-tiba jadi macam uh, tak kena gaya badan apa semua. Uh, mana kita nak rujuk? Pada siapa kita nak ambil ubat itu? Itu bukannya amalan tu yang salah, tapi proses penyembuhan itu kadang-kadang dia keluar macam kita ada ambil ubat. Ha, efek dia itu keluar penyakit-penyakit lain tetapi untuk penyembuhan. Begitu juga amalan rohani kita berzikir melakukan amal tiba-tiba keluar penyakit-penyakit itu adalah itu proses penyembuhan batin proses penyembuhan rohani kita. Ah ha, tapi kalau amalan itu dah lah tak ada sanad tiba-tiba kita ambil ya minta maaf sebut kalau macam amalan-amalan ada sebahagian bukan semua ya ha, jangan salah faham ada sebahagian amalan-amalan dalam ilmu persilatan dan sebagainya ha, itu dia terhenti pada situ kalau tengok pada sanatnya itu boleh cari ha, bukan semua jangan salah faham ada yang amalan dalam silat itu memang ada sanatnya ha, itu tak nafikan tapi ada juga amalan persilatan tu sanatnya terhenti terhenti pada mana ha, adalah tu kan ha, nak sebut lebih pun nanti kadang Uh, ha, jadi macam orang kata apa Uh, ada yang melenting pula Tapi begitulah Ada amalan dia terputus situ Bila amalan Kita jadi cepat marah Bila beramal jadi panas baran uh, uh, Orang naik suara sikit Mula kita nak buka langkah silat uh, Nak buka buah silat uh, Bila orang sentuh sikit oh, Mula lah uh, Itu semua amalan-amalan Yang tidak mendidik hati Untuk menjadi penyabar Yang tidak mendidik hati Untuk bersifat tenang Itu ada masalahlah tu Ha, mana kita cari ubat? Ha, kalau Tok Guru silat tu dia kata apa lagi? Ha, itu betul. Ha, dah dah macam terbalik lah pula. Kan? Ha, senang. Sedangkan amalan-amalan dalam tarekat itu nak mendidik hati menjadi lebih tenang, lebih penyabar, nak buang sifat pemarah. Ha, tapi kalau beramal jadi lebih panas baran, ha, jadi lebih pemarah, jenis lebih tak sabar, dah beramal lama tapi tak dapat ubatnya, tak dapat bagaimana nak mengatasi, itu ada masalah dalam uh, sanat amalan tersebut. Amalannya mungkin betul. Eh? Zikir yang biasa, zikir yang masih biasa. Tapi susunan itu daripada siapa? Guru itu. Siapa gurunya pula yang menyusun itu? Izin daripada siapa? Ha, itu dalam bab uh, tarikhah itu perlu perlu kena ambil tahu jugalah sedikit sebanyak Uh, supaya kita dapat maklumat yang betul. Bukan macam dulu-dulu sebut je tarikah semua sesat. Uh, sekarang sudah ada orang kata apa, sudah ada uh, penjelasan sedikit. Cumanya masih lagi kadang-kadang tu belum sampai ataupun belum cukup maklumat itu. Ha, uh, ya? Yeah. Boleh insyaAllah nanti kalau ada masa boleh kita uh, bincang lebih lagi, ya? Yeah. cakap lebih lagi insyaAllah. Uh, cuma masa yang terhad ni, uh, itulah sikit sebanyak yang kita boleh kongsikan. Jadi macam mana nak kenal guru yang sebenar-benar guru? Jadi guru ini banyak. Ya, guru ini banyak. Jadi ada guru yang mengajar kita kitab-kitab ya fiqh tahiq tasawuf, gurulah. Kemudian ada guru yang nak bawa kita kepada Allah Taala yang mana dia tumpukan pada rohani kita. Dia tumpukan pada dalaman kita itu ah ha, ya jadi dia lebih kepada situ itulah guru yang mursyid yang murabbi ha, ada guru yang dua-dua dia boleh mengajar kitab boleh dan dia boleh pimpin juga rohani kita ah ha, ya tapi tak ramailah yang begitu ha, sebab setiap guru ni dia ada tugas dia masing-masing ada guru ni memang dia punya uh, pembentukan dia adalah untuk mengajar kita rukun agama tauhid ya fiqah tauhid tasawuf itu Mengajar kitab dan sebagainya jadi dia tumpu yang di situ ada guru yang dah sampai lebih lagi jadi dia dah lebih maksud dia dia tumpukan pada tumpuan rohani kita itulah yang sebenar-benar guru dia tak ada cakap benda lain dia nak bawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dia nak bawa kita kepada yaumul akhirah dan dia tumpu yang di situ dia tumpu pada cara kita berfikir, cara kita rasa, cara kita buat. Tetapi dia menghimpunkan pula, ha, ha, menghimpunkan ketiga-tiga rukun itu bila dia himpunkan tetapi dia letakkan pada satu pusatan tumpuan untuk kita tumpu hanya kepada Allah Ta'ala. Ha, ini guru yang dah sampai pada tahap murabi lagi mursyid. Atau mursyid lagi murabi. Dia dah sampai di situ. Ha, apa saja kalam dia itu semuanya bawa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita tengah ghaflah lupa lalai pun kita akan jadi ingat Allah Taala. Zikrullah itu akan jadi bertambah. Ha ini guru-guru. Eh, guru tu dia ada dua lah. Ha, sebab itu sebahagian ulama kata eh, kalau guru kitab ni, guru fiqh ni kita boleh banyak tak apa, ramai. Tapi walaupun ramai begitu mesti kena ada satu guru yang kita pegang untuk dijadikan rujukan Ya, kita mengaji lah, mengaji tak ada masalah, tidak ada larangan untuk kita menuntut ilmu ya fiqh tauhid tasawuf ini dengan ramai guru. Tak apa, boleh, tak ada masalah. Ya, tetapi mesti nak kena ada seorang guru yang kita pegang sebagai rujukan hukum hakamnya itu pada dia je. Supaya kita kalau dengar yang lain pun lain sikit ya kita tak apa kita pegang guru kita je guru kita pun ada kitabnya juga apa semua tak apalah jangan berbalah lah. Kalau ada dengar lain sikit, nah, ha, tak apa. Itu ha, itu pandangan dia pun semua. Ya, ha, cuma jangan bergaduh lah. Cuma apabila berlakunya masalah itu masalah khilaf, tetapi mesti kena ikut tu juga, ha, itu kita kena tambah sikit ilmu maklumat yang kita kena ada. Ha, macam fiqah itu, dia ada uh, uh, Imam Ramli, dia ada Ibn Hajar Al-Hitami, jadi dua-dua ni kita boleh pakai tak ada masalah sebab itu kita nak kena menuntut ilmu juga mesti wajib menuntut ilmu tu tapi rujukan mesti kena ada seorang supaya kita nak buat apa-apa dalam fiqah kita ke dalam tauhid kita ke dalam tasawuf kita tu kita ada seorang guru yang menjadi rujukan utama kita nak mengaji surah masjid ustaz-ustaz semua mengaji sebab dia pakai kitab pun kitab turas juga sama aja kitabnya ah ha, surau masjid lavender pun pakai pelita penuntut contoh surau so, taman jasmine pun ada guru mengajar pelita penuntut sama je ya ataupun tauhid ha, masjid lavender ada kitab sifat 20 masjid paroi ke masjid Takwa ada sifat 20 sama je tapi walaupun sama guru yang berbeza rujukan tu mesti satu kalau kita ada masalah timbul persoalan tu. senang kita nak rujuk pasal kita dah ada satu tempat rujukan jadi tak merata jadi kita ada uh, frame of references tu kita kena dah ada bingkai rujukan tu kita dah ada seorang guru tu. Ya. Ha, begitu juga dalam masalah mursyid. Mursyid lagilah pula. Mursyid ni mesti kena seorang sahaja. Berbeza dengan guru-guru kitab. Guru kitab ni ibarat mak ayah angkat lah. Mak ayah angkat boleh banyak tak apa. Ada sepuluh mak ayah angkat tak kisahlah. Tapi mak ayah kandung seorang je. Ha, jadi guru mursyid tu ibarat mak ayah kandung kena ada seorang sahaja. Ha, supaya amalan kita ambil dengan guru mursyid itu, murabi itu, amalan dia, amalan tarikah dia, kemudian nasihat-nasihat dia itu, kita ambil daripada dia sahaja. Jadi ya, kalau kita dah sebati ataupun kita dah mesra dengan dia itu, mudah kita untuk bertanya soalan, apa-apa yang berlaku. Ya? Ha, jadi senang. Ha, boleh faham? Ada soalan? Tak faham boleh tanya. Lebih sikit pun tak apa masa. Kalau, kalau larat lah. Kalau tak larat, kita berhenti lah. Ha, ya? Baru tiga suku je. Ha. Ada soalan lain nak tanya? Bismillah. Boleh faham ni tadi siapa tadi yang lain-lain tu Noralia dengan Haji apa Osman boleh eh? Ha, Ada kemusykilan lain? Semua sehatnya? InsyaAllah insya Allah kalau PKPB ni tak disambungkan dari kelas kita di masjid baliklah mudah-mudahan ya mudah-mudahan janganlah disambungkan ya habis-habislah 6 bulan ni Cukuplah ya insya Allah lain-lain semua macam mana ada soalan nak tanya lagi Boleh kita berhenti cakap sini dulu macam mana? Boleh ya? Jadi kalau tak ada apa-apa insya-Allah kita berhenti cakap sini dulu. Jadi besoklah. Ha kita bersiaran macam biasa insya-Allah kalau Allah izinkan besok. Besok kita uh, tauhid ni. Uh, ringkasan akidah Al-Sunnah wal Jamaah. Asy'ariyah dan Maturidiyah. والله سبحانه وتعالى أعلم يا. الحمد لله شكور بي. الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتح العارفين وحافظ المرسلين سبحان الله العظيم سبحان الله بحمد نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على خير خلقه سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه أجمعين الفاتحة Alhamdulillah. Terima kasih semua yang menonton. Kita jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.